Okay. Oh, tak letak yang takut dia punya bakul lain. Mencabutkan tak stiker dia? Yang tegakkan stiker dia. Better finish and pay. Insert cash or select payment time. Okay. Bayar kad. Yes. Use pin pad to complete transaction. Scan je. Saya ada scan. Scan sayang. Yang ini. Boleh tak? Try again. Awak pergi angkat dulu buat apa? Dah. Okay. Tekan yes. Dia untuk tu fikir receipt. Okay, betul? Receipt keluar.